Beberapa lokasi di Gombak dilanda banjir kilat selain kejadian pokok tumbang sehingga mengganggu lalu lintas susulan hujan lebat petang tadi. Penolong Pengarah Operasi Jabatan Bomba dan Penyelamat Selangor Muhammad Sani Harul berkata pihaknya juga menerima dua laporan kejadian pokok tumbang iaitu berhampiran pintu masuk Universiti Islam Antarabangsa Malaysia UIAM pada jam 4.24 petang serta di tempat letak kereta Fakulti Ekonomi Universiti itu pada jam 6.04 petang. Dalam pada itu, laporan banjir kilat serta banjir lumpur turut diterima membabitkan beberapa lokasi. Antara paling teruk terjejas adalah di Lebuh Raya Lingkaran Tengah 2 MRR2 dari Gombak menghala Ampang berhampiran susur keluar Lebuh Raya Karak Gombak hingga menyebabkan ketiga-tiga lorong terpaksa ditutup.